4b2 roman. Y sama dengan 2x plus 3 power of 3, 4x plus 4, 5. So kita guna product rule. Kita differentiatekan 2x plus 3 power of 3 darab dengan 4x tambah 5 tambah 2x plus 3 power of 3 differentiate 4x plus 5. Okay, lepas tu yang kita differentiatekan 2x plus 3 power of 3 ni, kita guna formula power rule. So kita sekejap, okay, 3 ni kita letak kat depan. So 2x plus 3, 3 tolak dengan 1, so dapat 2. So kita differentiatekan dalam ni, dapat 2. So darab dengan 4x tambah 5 tambah dengan 2x plus 3 power of 3, kita differentiatekan 4x tambah 5, dapat 4. Lepas tu kita selesaikan macam biasa, 3 darab 2, 6. 2x tambah 3 power of 2 darab dengan 4x tambah 5 tambah 4 darab 2x tambah 3 power of 3. Lepas tu kita selesaikan, yang ni pun selesaikan, dapat 6 kurungan 4x tambah 5 tutup kurungan 4, tambah 4 2x tambah 3. Lepas tu selesaikan semua, dapat 2x tambah 3 kuasa 2, 32x tambah 42.